nampak macam straight pipe tapi bukan straight pipe. Ah, selalu saya share dengan korang berkenaan tentang on off valve. Tapi kali ni, ha, jom saya share. So hari tu geng, kita share dengan korang tentang on off valve. Ah, siapa-siapa nak bunyi relax, dia off valve. Tapi siapa-siapa nak bunyi garang, dia buka lah valve. Okey. Tapi kali ni, kalau korang betul-betul nak dengar bunyi pure enjin Honda Civic, inilah dia muffler dia. So geng, bila korang buka website Max Racing, korang pilih catback untuk Honda Civic, korang boleh nampak dekat situ masa nak tekan muffler, korang boleh pilih sama ada korang nak valve ataupun loop exhaust. So sekarang ni kita tak nak cerita banyak, kita nak belanja bunyi. Let's go. Oh, my God.